Bandar kosong atau juga dikenali sebagai ghost city di China merupakan sebuah bandar yang lengkap dengan pasarpuri bertingkat tinggi, tasik, jalan raya dan juga pusat membeli-belah. Satu-satunya perkara yang tidak lengkap ialah penduduknya tiada. Menurut laporan, China kini mempunyai lebih daripada 50 buah bandar kosong yang kurang penduduk. Bandar-bandar ini sebenarnya direka untuk berjuta-juta penduduk mendiaminya, namun kini dihuni oleh hanya beberapa ribu penduduk di setiap satu bandar. Menurut kajian, rumah, bangunan dan kawasan kejiranan yang habis dijual ini masih kosong walaupun setelah bertahun-tahun lamanya disebabkan oleh ketidakseimbangan bekalan dan permintaan juga disebabkan oleh pembandaran yang berlebihan di China. Jadi dalam video kali ini, kita akan melihat kenapa China mempunyai banyak bandar kosong. Teruskan menonton. Sejak beberapa dekad yang lalu, China mengalami pertumbuhan ekonomi yang pesat. Hari ini, China menjadi salah satu ekonomi terkemuka di dunia. Walau bagaimanapun, untuk menghalang semua pekerja daripada berhijrah ke kawasan bandar, kerajaan China telah membina kawasan luar bandarnya. Kerajaan tempatan di seluruh negara cuba mempertingkatkan dan merangsang ekonomi mereka dengan membina lebih banyak infrastruktur serta merangsang lebih banyak pasaran hartanah. Negara ini kini mempunyai sekurang-kurangnya 10 bandar mega dengan lebih daripada 10 juta penduduk setiap satu bandar mega dan lebih daripada 1 per 10 penduduk dunia tinggal di bandar-bandar China. Untuk menampung kemasukan besar-besaran ini, negara ini memulakan skim hak tanah yang luas. Semua pembinaan dirancang bertujuan untuk merangsangkan pertumbuhan ekonomi. Ia juga boleh meningkatkan kewangan kerajaan tempatan melalui penjualan tanah kepada pemaju dan apabila semuanya berjalan seperti yang dirancang dengan perniagaan baru yang membayar cukai. Tetapi, rancangan mereka terbukti terlalu tinggi dan hari ini, bandar yang direka untuk berjuta-juta orang hanya didiami oleh 100,000 orang atau kurang. Perkara ini berlaku kerana kebanyakan orang tidak mahu berpindah ke bandar yang benar-benar baru dibina ini. Bagaimanapun, kerajaan China berharap agar masalah ini tidak kekal selama-lamanya. Oleh kerana pertumbuhan ekonomi China dan pertumbuhan penduduknya yang semakin berkembang, mereka berharap agar bandar-bandar kosong ini akan didiami dan beroperasi secara penuh tidak lama lagi. Bandar kosong terkenal di China. Budaya hartanah di China bukan sahaja meningkatkan pembangunan infrastruktur, tetapi juga membawa perubahan drastik dalam taburan penduduk. Menurut laporan dari Bank Dunia, lebih daripada 60% daripada 1.4 bilion rakyat China sekarang kini tinggal di bandar. Walau bagaimanapun, terdapat banyak bandar di China yang masih kosong menunggu para penduduk untuk menghuninya. Tian Du Cheng Bandar Tian Du Cheng sangat popular di kalangan pasangan untuk penggambaran gambar perkahwinan terletak kira-kira 2 jam di barat Shanghai. Bandar ini dibina menyerupai miniatur Paris. Dibina untuk menyokong populasi 10,000 penduduk. Bandar ini merangkumi Menara Eiffel tinggi 300 kaki atau 91 meter jalan berbatu dan air Pacut renaissance. Bandar ini dibina pada tahun 2007 dan menjelang tahun 2013, ia mempunyai penduduk hanya sekitar 2,000 orang sahaja. Sejak dari itu, bandar ini digelar sebagai Ghost City. Walau bagaimanapun, laporan baru-baru ini mendedahkan bahawa kini terdapat lebih daripada 30,000 orang yang tinggal di bandar Tian Du Cheng bermaksud berlaku tren kenaikan penduduk di bandar ini. Odos terletak di wilayah Inner Mongolia, daerah Kangbashi. Bandar Odos dibina untuk menempatkan 300,000 penduduk. Tetapi selama bertahun-tahun lamanya, hanya sekitar 2,000 orang sahaja yang tinggal di bandar tersebut. Menurut laporan dalam beberapa tahun kebelakangan ini, kerajaan China telah memindahkan beberapa institut pendidikan terkemuka ke daerah Kangbashi. Oleh kerana peraturan di China memerlukan ibu bapa yang ingin menghantar anak-anak ke sekolah tertentu, perlu memiliki rumah di dalam daerah yang sama. Bandar Odos sejak itu dibanjiri dengan penduduk baru kerana ramai pelajar dan keluarga berpindah ke bandar itu untuk pendidikan berkualiti. Tonghui Town Tonghui Town pada awalnya dibina untuk menarik pelancong dengan reka bentuk seni bina bandar ini seperti diambil dari jalan dan rumah di Switzerland dan Itali. Pekan ini terletak di daerah Chaoyang, Beijing. Terdapat pelbagai restoran gaya Eropah dengan menara pengawal bar dan seluruh lain yang ditiru untuk menghidupkan suasana bandar ini untuk menjadi seperti di Eropah. Pekan terbiar ini dibina pada tahun 2011 sebagai pembangunan Bar Street. Malangnya, disebabkan penerimaan yang tidak memberangsangkan, pekan ini ditinggalkan begitu sahaja. Thames Town Thames Town ialah salah satu daripada beberapa tempat di Asia di mana pengunjung boleh menemui pondok telefon merah seperti yang menjadi lambang untuk kota London iaitu bangunan gaya Inggeris dengan patung Harry Potter dan James Bond dibina di daerah Songjiang di China pada tahun 2006 hanya 40 km dari Shanghai kawasan yang kelihatan menyerupai bandar London ini mempunyai jalan berbatu sebuah kampung hijau rumah bandar Edwardian yang dikelilingi oleh pagar yang kemas dan teres Victoria putih menurut laporan dianggarkan sebanyak 2 bilion yuan iaitu kira-kira 330 juta US dollar telah dibelanjakan selama 3 tahun untuk mencipta bandar seakan kota London ini. Krisis Evergrande dan masa depan hartanah di China. Evergrande ialah salah satu daripada dua syarikat hartanah terbesar di China dan syarikat ini pernah menduduki tempat ke-122 dalam kalangan syarikat Fortune 500 teratas dunia. Sehingga Disember 2020, Kumpulan Evergrande mempunyai 123,276 pekerja dan juga memiliki 139,614 ekar tanah di China. Walau bagaimanapun, syarikat itu kini menghadapi masalah tunai yang dipercayai berpunca daripada model perniagaan yang berisiko tinggi iaitu mereka bergantung pada hutang jangka pendek dan berlaku penurunan dalam jualan hartanah semasa. Syarikat itu akan meminjam untuk membeli tanah, meminta pemilik rumah untuk membeli plan tersebut dan kemudian meminjam lagi untuk memulakan projek lain. Di sebalik pertumbuhan dan pembandaran yang pesat, hutang yang perlu ditanggung juga semakin meningkat. Menjelang Julai 2021, liabiliti syarikat telah mencapai 86% daripada semua asetnya dan kumpulan itu semakin beralih kepada pinjaman jangka pendek dan kadar faedah yang tinggi. Pada September 2021, syarikat itu terlepas pembayaran bond sebanyak 83.5 juta US dollar dan sejak itu timbul spekulasi bahawa disebabkan hutangnya yang melambung sebanyak 300 bilion Evergrande mungkin jatuh tidak lama lagi. Perkara ini sangat membimbangkan ahli ekonomi negara itu kerana kejatuhan Evergrande boleh membawa kepada kemelesetan ekonomi yang teruk di China. Walaupun kerajaan China telah mengarahkan pihak berkuasa tempatan untuk terus bersedia menghadapi situasi yang mungkin berlaku selepas kejatuhan Evergrande, Jualan hartanah di China telah mula perlahan. Masalah yang dihadapi oleh Evergrande telah mendedahkan jurang bekalan dan permintaan yang besar dalam pasaran perumahan China. Ramai pakar percaya bahawa jika Evergrande jatuh, ia mungkin tidak akan membawa kepada krisis ekonomi global, tetapi ia boleh memberi tamparan hebat pada syarikat hartanah lain di China selain menjejaskan pembangunan budaya hartanah negara itu. Kesimpulannya, masalah pembangunan hartanah yang berlaku di China adalah agak serius terlampau banyak permintaan hartanah dan bandar baru diwujudkan tetapi tidak setanding dengan permintaan oleh rakyatnya. Hasilnya, wujudlah banyak bandar kosong yang tidak berpenghuni ataupun kurang penghuni daripada apa yang dijangka semasa pembinaannya. Perkara ini dipercayai berlaku disebabkan oleh kerajaan China yang terlalu mengejar kemajuan dan pembangunan ekonomi. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.